Hai semua. Anif nak cerita pasal tips elak lecur di dalam rumah. Pertama sekali, elakkan kanak-kanak main di dapur. Alamak! Kemudian, jauhkan alatan dapur yang panas daripada dicapai kanak-kanak. Guna kain lembap untuk sejukkan setrika dengan cepat. Mimi, bahaya! Jangan lupa tutup soket elektrik selepas guna. Ingat ya, dalam rumah pun banyak benda yang bahaya. Jadi, sama-samalah kita menjaga ahli keluarga. Selamat menyambut Tahun Baru Cina.